Sementara itu, di Mahkamah Seksyen Petaling Jaya, mahkamah tetapkan sebutan semula kes ibu bapa Zayn Rayyan pada 18 September depan. Ini selepas pihak pendakwaan memohon lanjutan masa untuk melengkapkan semua dokumen berkaitan kes ibu bapa kanak-kanak itu yang didakwa mengikut Seksyen 31(1)A Akta Kanak-kanak 2001. Timbalan pendakwa raya Nurul Kristini Kamarul Abra memaklumkan pihaknya masih belum menerima serahan laporan bedah siasat dan rakaman CCTV. Zaim Ikhwan Zahari dan Ismanira Abdul Manaf didakwa mengabaikan kanak-kanak autisma itu dengan cara yang mungkin menyebabkannya mengalami kecederaan fizikal kepada mangsa. Dalam pada itu, Peguam Bela Fahmi Abdul Mohin yang mewakili kedua-dua tertuduh membuat permohonan pindaan nama Zayn Rayyan kepada Zayn Rayyan bin Zaim Ikhwan dalam pertuduhan selepas menerima dokumen cabutan Jabatan Pendaftaran Negara JPN Selangor. Hakim kemudian mengarahkan pendakwaan mengesahkan perkara tersebut dengan JPN dan akan diteliti semula dalam sebutan kes akan datang.